Hai guys, balik lagi di aku Nahar. Kali ni aku nak buat video dan cara setting bandicam. Setting dulu. Okay, full size je. Yang ni FPS aku pilih yang ni. Lepas tu tak apa je ni. Hampa pilih 100 kalau nak hampa macam kualiti aku. Ni SCC bitrate. Ni audio. Hampa nak pilih yang mana pun boleh, tak ada masalah. Dia tak lag. Ni MP4. Okay, kita yang ni stereo. Yang ni paling kuat. Okay, yang ni okay, SCC. Yang ni hak bagus. Ini boleh dengar semua yang ada ni. Tapi kipas aku ganggu hampa tengok. Okay, yang ni apa pilih? Ini kalau hampa nak yang CPU boleh AMD. Kalau hampa pakai ya. Aku pilih yang ni je. Tak ada masalah je. Kalau FPS, kalau hampa sanggup je hak ni, hampa pilih je hak ni. Okay, yang ni kalau lag lagi ni yang pilih ni. Okay, kalau lag lah, aku tak lag lah. Full size. Okay, ni juga okay. Kita ambil dia okay je. Kalau tak boleh lagi, hampa pergi sini, klik piece low end PC. Macam tu. Okay, kalau aku low end tapi aku buat bagi tak lag lah. Macam aku tak lag ni. Okay, aku rasa video ni kat sini je. Kalau hampa suka, hampa boleh like. Kalau tak suka, hampa boleh dislike je. Tak apa, aku tak kisah hampa dislike lah. Okay, kita pergi. Okay, bye.